Ini part yang kedua untuk masuk mengambil skuter daripada Hotel Olayan. Tadi kita masuk depan tu untuk tunjukkan permit. Masuk sini kita U-turn. Jom, jom. Ya, untuk mengambil skuter kita kena pergi ke bahagian Safa. Ni video part tu. Ya, alhamdulillah. Ni tempat masuk keluar imam. Ini tempat Baik Ismail, tempat imam masuk, keluar masuk imam di situ, dan juga jenazah. Ada bawa jenazah situ. Ini laluannya biasanya untuk orang yang habis umrah. Ya, kita baru nak pergi untuk mengambil skuter. Jadi kita lagi 15 minit nak zuhur. So kita boleh solat dahulu, barulah kita pergi ke pejabat dia untuk membayar duit skuter. Duit skuter untuk tawaf sahaja RM57.50. Untuk sa'i sahaja RM57.50. Jadi gabung dua, kalau tawaf sa'i RM115 untuk single seat. Kalau double seat kali dua lah, yang dua orang RM230 untuk yang double seat. Bawa bahan Nabi. Ya, Allah sallallahu alaihi wasallam. Top. So, kita kena ambil skuter melalui bab Arkam, bab unit 16. Bab Arkam. Assalamualaikum. Al-Arkam Gate. Saya kalau tunjukkan video tu maknanya ada polis itu. Polis dia orang ni tak boleh nak tunjuk muka kan. Untuk ambil skuter kita kena naik ke tingkat 2.5 ya. Aha. Tingkat 2.5.
tempat mengambil skuter, ha, kan? Electric carts to surf. Selang kau. Okay, lampu hijau di tempat sa'i. Jom. Selang kau. Dah, sebetul. Tak ramai yang nak ambil skuter, banyakannya berjalan lah kan. Tapi kita orang Malaysia ni kaki sakit, pinggang sakit. Belah sana tu lah, mantap dia. Assalamualaikum. Kan, kaki sakit, pinggang sakit, semua sakit. Jarang orang beritahu sa'i skuter lah. Tapi kita nak bagi pengalaman kat jemaah, kita buat tawaf sa'i berskuter beramai-ramai, merempit beramai-ramai, insyaAllah ya. Okay, ini dia skuternya ya. Jabatnya belah sana. Jabat skuter. Tapi kita tak ambil terus skuter. Kita nak solat dulu sebab lagi lagi 5 minit. 5 minit lagi nak sembahyang. So kita solat dulu ya. Jom kat bawah. Nampak orang dekat bawah ni dah standby dah untuk bersolat Zuhur. Dan kita buat dia di lampu hijau ah. Jadi ada multazam. Jadi kita akan solat dulu. Solat Zuhur pun akan berkumandang sekejap lagi, azan. Jadi lepas solat baru kita ambil skuter ya, untuk menyelesaikan umrah kita tawaf sa'i. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ni yang double seat, dia lebar sikit lah kan. Double seat dia lebar sikit. Okey, boleh sembahyang. La haula wala. Boleh ikut line ni ya, ikut line ni. Ambil dua marble. Jarak tak ada masalah. Haji, sini. Ah, tak ada masalah. Kena berak. Allahuakbar. Oh, sebaik ya. Songkok kena berak dengan burung. Tu mah burung kan? Ani burung ni. Tu hati-hati jugaklah, aku kena merak burung kan. Eh. Okay. Belum, tunggu azan. Tunggu azan. Eh. Tunggu azan, tunggu azan.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sayyidina Muhammad wa sallam innaka la tukhlifu al-mi'ad.